What's that on the ball? Ha. Yang mu buat selalu buat tu apa benda sebenarnya? Tanya proses eh. Proses buang tebu ni biasanya atas minat je lah. Ke lagi topik? Lagi topik. Apa kata? Proses buang tebu tu apa? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali semula kita di channel YouTube Tembo.com. So hari ini adalah hari puasa ke-6. Okey, puasa ke-6 dan alhamdulillah Abang puasa penuh. Dan hari ini hari yang pertama, kedua. Pertama Abang Tubo kerja. Sebelum ni gaya apa, puasa pertama kerja. Puasa kedua, ketiga, empat, kelima duduk di Terengganu. Dan hari ini Abang Tubo duduk di Bandar Saujana Putra. Dan hari ini juga Abang Tubo nak review sebersedikit pasal Bios Bong Bong Tubo. Bios ni adalah Bios Baby Shark Dudu. Baby Shark, orang kata apa ni, Bios Jerung. Bios Jerung ni orang kata maruah lah. Okay, so dekat belakang ni adalah Bios dan Bong Bong Tubo kita adalah stage 2 eh. Stage 2. So sebelum tu, siapa-siapa yang belum lagi subscribe channel youtube.com ni, boleh subscribe channel youtube.com eh. Okay, so kita tengok apa yang ada dekat kereta ni. Okay, zoom. Dekat bawah ni, intercooler. Okay, so intercooler, boleh tengok intercooler ni sama. Kita pakai intercooler dari Jasma ERC. Okay, so tengok dekat sana ni masuk. Okey, buka. Ah, tu tengok muka. Puasa dekat tu. Puasa. Tengok muka agak puasa. Kalau muka anak buah mu pijo ah, muka dekat puasa tu. Okey, so setup kita simple je. Sebelum ni, setup kita laluan pipingnya di sebelah sini. Ha, tapi orang piping kita kata dia nak buat dekat sini semua. Okay, so kita boleh tengok. Kita tengok yang dekat ni lah, atas ni. Fuel regulator work ni, lifetime warranty eh, daripada turbo.com. Okay, so meter ni kita pakai yang ada quality eh, Taiwan. Lepas tu tulang ikan, tulang anjing. Banana dia dekat belakang eh. Oh, banana tebu tak nampak. Tebo kita pakai benda apa, Jen? VF32. Memang dia respon gila lah. Patutlah respon. Okey. So ni dia kita pakai ball bearing, piping 2 inci stainless steel. Dia lalu sebelah je eh. Daripada depan ni pun semua lalu sebelah. Lepas tu kita pakai airflow 3 inci. Tu pun 3 inci, mushroom pun 3 inci. Lain-lain daripada tu apa lagi? Lain-lain daripada tu. Lain-lain tu rasa tak ada dah kot. Tak ada dah lah. So banana engine standard. Engine macam mana? Engine standard. Muka standard kan? Muka standard. Bulan masa muka standard macam ke busa isak gang. Okay. So engine standard. Cuma tulisan ni je merah. Tulisan ni BBTI merah. Semua rasa merah ni. Lepas tu penutup ni penutup racing. Boleh laju lah sikit, naik 2-3 horsepower boleh. Okay, intake masih lagi standard plastik. Intake masih lagi standard plastik. So proses buang tebu sebenarnya apa je? Proses buang tebu. Yang mu buat selalu buat tu apa benda sebenarnya? Tanya proses eh. Proses buang tebu ni biasanya atas minat je lah. Ke lagi topik? Lagi topik. Apa kata? Proses buang tebu tu apa sebenarnya? Bukan minat. Proses buang tebu ni untuk lajukan kereta. Nak tambahkan kelajuan. Tambah tebu. Proses buang tebu adalah bukannya minat. daripada NA. Ingat you.
Ha, pasal you ni dia tak tahu nak pandai cakap mana pun. Tapi dia buat kerja mantap gila. Ha, dia buat kerja. Dan dia buat kerja mantap gila. Okay, proses dia daripada dalam keadaan standard NA bertukar kepada sistem turbo. Turbo. Ha, tu bijak. Ha, ni bijak. Okay, so apa yang kita buat, kita tambah turbo. Lepas tu injector. Injector kita pakai 360. Lepas tu pakai fuel grater. Daripada standard 3 bar kita up 3 bar. Dan bila boost masuk, automatic regulator ni dia akan tekan lagi. Ha, itulah dia. Jadi bila kita pakai turbo, angin masuk banyak tak you? Angin masuk banyak. Ha, bila angin banyak, minyak kena lebih ya? Kena lebih ha. Bila lebih, power jadi besar. Ha, power jadi besar lah. Okay? More fuel more power. Ha, more fuel more power. Tapi tak semestinya more fuel more power, minyak je kuat. Bila power, engine tu power, power tu weight ratio. Jadi dia guna minyak sedikit saja untuk gerakkan kereta ni. Ha, justeru tu minyak pun jadi jimat. Tu je. Okay, so kita boleh dino. Kita dah berlakon dah tadi. Kita dah tuning dah. So kita nak berlakon je untuk tengok horsepower dia. Sebab proses dia lama juga untuk kita nak rekod tu, sesuatu benda yang lama lah. Okay, so jom kita dino. Management yang kita pasang dekat BIOS ni adalah E-Manage Blue. E-Manage Blue sebab apa? Piggy bag sangat sesuai untuk pasang dekat kereta-kereta macam ni. Sebab dia punya ni, tengok, check engine tak ada. Kalau kita pakai standalone, kalau ada banyak output, check engine tak nyala lah. Tapi untuk senang memudahkan kerja tuner, piggy bag adalah pilihan yang terbaik dengan kos dia rendah. Dan juga boleh tuning sepenuhnya. Bergantung kepada tuner. Ada tuner yang boleh buat, ada tuner yang kurang boleh buat. Kalau dia ada pengalaman, insyaAllah dia boleh buat yang terbaik. Bukannya abang tebu je. So temperature tadi kita dyno banyak kali pun okey, alhamdulillah. Steady sahaja. Okey, jom kita tengok berapa horsepower. Okey, alhamdulillah kita punya horsepower 159.5 horsepower. Okey, dia punya torque 218.2 Nm. Turbo ni adalah turbo VF21 samalah. Cuma 32 dia ada single blade. Okey. So dia punya horsepower naik je, dan dekat sini kita dapat flat. Kita dapat rata. So torque dia dekat RPM 3500 dah naik dah. Okey, torque dia dekat 3500 4000 dah rasa dah pick up dia. Memang sangat sesuai dengan setup auto. Okey. So kalau kita tengok kereta ni, memang betul-betul nampak standard lah. Intercooler pun tak nampak kita sorok kat dalam. Orang yang betul-betul perhatikan benda ni saja yang akan nampak ada perbezaan dia. Tapi kalau yang biasa, orang takkan tahu dengan exhaustnya senyap. Lepas tu belakang pun tak adalah apa ni menonjol sangat. Ni spek abah-abah je.
Yang penting nak potong kereta sedap, naik bukit sedap. Benda ni bukannya buat untuk perlumbaan, okey? So, tu saja daripada Abang Tebo pada kali ni. Nombor plate JMT tapi owner dia bukan daripada Johor, daripada Selangor ke mana Abang Tebo tak pasti. Okey, so tu saja daripada Abang Tebo pada kali ni. Dan ini adalah saja misai Yus berpuasa sepenuh hari. Jadi kebanyakan pomen-pomen dekat luar ada yang tak puasa. Abang Tebo tahu ramai yang tak puasa. So Yus saja misai Abang Tebo boleh bangga dengan dia. Walaupun dia kerja kuat, insyaAllah dia puasa penuh. Dia tak tipu. Ni memang tak tipu. Ni bukan jenis minum air dalam toilet ke apa semua. Bukan. Memang terbaik dia. Memang okey lah. Pandai lah dia. Bagus lah. Okay. So tu saja daripada Abang Tebo. Dia pun tak kahwin lagi. Pakcik-pakcik yang tengok nak bagi menantu, insyaAllah boleh. Memang juruh orang ni. Okay. Itu saja. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mantap Pak Abu. Ni bukan Pak Abu.